Saya kongsi eh? ni komen daripada sahabat kita Sebelum ni banyak gunakan image berkopiah Hijab nak tunjukkan bisnes tu ok Tapi selepas beberapa bulan BNP negara serbu Ok ni is a good point Thank, you Izzy Ok Ini satu benda teknik strategi zaman sekarang Orang nak scam awak Ok eh Kepada yang terkena tu saya minta maaf lah Saya tak kata semua berkopiah dengan bertudung tu macam tu Saya cuma nak menunjukkan kepada anda trend di Malaysia sekarang orang nak dapatkan kepercayaan anda sebab apa dia dah dapat kepercayaan anda anda akan laburkan untuk dia betul tak anda akan beli barang dia anda akan spend duit untuk dia so dia ni nak dapat kepercayaan anda first kali dia akan menggunakan elemen agama kerana apa kerana persepsi dan uh, awak, awak punya mindset awak bila orang yang berimajkan begitu tak mungkin dia akan buat benda-benda tak betul betul tak ini standard semua orang akan fikir macam tu Apa yang saya nak nasihatkan kepada anda adalah Kita semua sama Don't judge the book by its cover Okay Kena ingat manusia ni dia ada kelemahan Walaupun awak nampak dia berimajekan begitu Tapi dia manusia yang pun ada kelemahan Macam yang saya cakap tadi Anda nak tanya, nak melihat orang tu Verify tak produk yang dia bawa Kena tengok background dia Orang yang imej bagus ni Dia sesuai bercakap tentang apa Ilmu agama Hukum Syariah Kan Benda-benda macam tu Faham tak? Tapi kalau lesek Tiba-tiba dia cakap pasal pelaburan Boleh percaya tak? Hmm kalau awak tanya saya lah saya eh sebab saya pegawai penyiasat tau saya jenis criticize saya jenis akan siasat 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 soal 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 ni saya punya style sejauh mana anda tahu bahawa pelaburan itu betul? Saya akan tanya macam itu. Daripada mana anda belajar? Daripada mana anda tahu? Ni saya nak pesan kepada rakyat Malaysia. Minta maaf eh, kepada reviewer-reviewer di luar sana. Siapa-siapalah artis ke yang dibayar untuk nak bercakap. Saya tak percaya review. Saya rahmat, saya tak percaya review. Saya pun nak dibuat review juga Dan saya terpulang pada anda Anda nak percaya ke tak percaya Apa yang saya cakap kan Saya Tak percaya orang-orang luar Buat review Sebab apa? Sebab dia dibayar untuk buat review Apabila dia dibayar Bermakna dia dibayar untuk Bercakap sedap Dia dibayar untuk cakap Bestnya Yang ada satu tu lagi best Benda tu Belum rasa baru depan mata Hmm Bestnya Haa dia tu <laughs> This is how marketing ini bergerak. Saya nak betulkan awak punya mindset. Sorry lah kalau kepada kawan-kawan yang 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 ada buat teknik tu saya minta maaf. Saya sorry eh I bukan blame you, I bukan condemn your business tapi saya nak ajar orang kita cara berfikir. Cara fikir. Saya tak nak kata dia scam ke tak. Awak fikir sendirilah. Ni ni pandangan saya. Saya kata saya tak percaya sebab berapa ramai orang jumpa saya, jumpa saya nak bayar saya untuk tuan tolong buat review tuan. Awak punya produk apa Haa ni rahmat misal. Ni saya cerita saya Saya tak nak cerita orang lain punya Saya punya produk Ni lah kesihatan okay. Saya kalau nak buat review First kali Saya kena rasa Saya kena guna Saya kena pakai Saya kena siasat Saya kena check Saya kena Dapatkan dia punya Result dia Baru saya cakap Haa selalunya orang memang Stress lah Kalau nak bawa jumpa rahmat ni Dia lah Barang yang kalau rahmat cakap tu Yang memang aku dah rasa Memang aku dah tahu betul Confirm Bukan scam Memang betul Senang je ha, Itu datang daripada saya Itu sebab saya pilih Dan saya tak semudah tu untuk macam uh, Tuan tolong Ini kita bayar tuan Tuan cakap Tak Itu sebab anda boleh lihat Saya jarang-jarang Buat review Tapi saya ada offer servis itu Cuma servis saya ni Review untuk pastikan Anda tak kena scam Review produk ni Betul-betul bukan scammer Produk ni betul-betul bagus Ini ha, saya That's why Anda harus ada satu teknik strategi bagaimana untuk anda melihat sesuatu komen itu komen yang boleh pakai ke tak boleh pakai ini penting tu sebab bila saya tengok Elan kan Elan banyak kan dia akan pakai siapa macam-macam lah of course lah Elan mesti pakai orang-orang yang top glamour betul tak cuma saya terpanggil apa kelayakan dia untuk nak justify benda tu contohlah awak, awak tengok contoh awak tengok model untuk Elan tu model untuk Elan tu contoh Elan Simpu contoh eh cuba awak tanya dengan model tu awak pakai tak shampoo tu dia pun tak pakai <laughs> ha, ni minta maaf lah yang buat marketing ni pada saya lah jujur itu satu elemen yang penting bila you buat marketing jujur itu satu elemen yang penting kalau you tak mengamalkan budaya jujur nanti jadi macam sahabat kita ni tadi ada tanya susahlah nak cari orang yang betul lah Amang, Amang Matamin cakap susah nak cari orang yang betul-betul jujur nampak awak akan hidup dalam keadaan ketakutan awak akan hidup dalam keadaan saling orang kata fikir negatif pasal orang tak percaya bersangka buruk awak ada benda tu dan ia memberi satu uh, aura negatif kepada anda ini bahaya that's why ilmu tu penting that's why saya selalu melihat strategi teknik yang digunakan pakai oleh mereka-mereka yang berniaga ni kan <laughs> saya terpanggil nak menegur tu bukan apa saya, I, I don't, itu terpulang pada dia itu strategi dia tapi saya nak menegur tentang kejujuran itu anda tengok kedai makan tu beratur panjang rupa-rupanya dia bayar semua yang beratur tu kan? anda tengok kedai tudung tu beratur panjang rupa-rupanya dia bayar orang yang beratur tu nampak this is strategy marketing yang dia buat sebab apa your mindset bila beratur je sedap bila beratur je best, cantik. Anda pun pergi. Sebenarnya biasa. That's why kepada peniaga-peniaga, saya tahu anda ada cara anda sendiri. Dan anda tak peduli pun tentang apa yang saya kata ni sebab yang anda peduli adalah ni. Anda peduli duit je. Saya nak bagi tahu kepada yang nak mulakan perniagaan, yang nak baru nak start. Yang penting dalam perniagaan adalah manfaat dan maintain. Maintain ni penting kenapa kata maintain itu penting? Sebab bila anda boleh maintain klien-klien yang berjumpa dengan anda, di situ anda berjaya menunjukkan bahawa produk anda tu produk yang bagus. Macam mana anda nak tahu produk yang bagus dan tak bagus? Senang je. Kalau kita tengok dia berubah-ubah produk, kejap dia jual ni, kejap dia jual ni, kejap dia jual beg, kejap jual kasut, kejap... Ha, tu masalah tu. Saya tak sentuh mana-mana orang eh. Saya just bagi anda satu poin untuk anda fikir. Tapi kalau dia konsisten itu-itu je, dia bagus ni tak, sekejap lagi dia jual ni sekejap lagi jual ni, ni dia sekadar nak gunakan populariti dia, follower dia ramai dia jual produk, kau pula beli kadang-kadang aku tengok yang jual tu contohlah produk-produk kosmetik dan sebagainya, tanya dia dia pakai tak, dia pun tak pakai produk tu, kau beli pula produk tu, <laughs> sebab kau tengok dia pegang kan, ha, ni cara anda berfikir, alright, okay thank you, mas